Kerajaan Sementara Melaka pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali menjalankan tugas seperti biasa mengikut had tugasan yang ditetapkan walaupun menerima reaksi berbeza daripada kalangan pemimpin politik tempatan. Mesyuarat mingguan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Esko juga diadakan pada 13 Oktober dengan dipengerusikan Sulaiman selaku Ketua Kerajaan Sementara dan dihadiri Setiausaha Kerajaan Negeri SUK Datuk Kamil Mohamad yang juga pentadbir kerajaan ketika ini. Sulaiman ketika ditemui berkata kerajaan sementara sudah pasti mempunyai had kuasa dalam setiap pengurusan dan pentadbiran. Sehubungan itu, bagi memastikan kerajaan sementara berjalan lancar, Sulaiman bersama 6 anggota esko lain akan membantu pentadbir dalam apa juga keadaan. Sudah pastilah ya, kita kerajaan caretaker, saya sebagai Ketua Menteri caretaker bersama esko-esko yang ada, sudah pasti membantu dalam apa juga agar kerajaan sementara ini semua aktiviti utamanya mengenai dengan bantuan-bantuan kepada rakyat, kerja-kerjaan yang sepatutnya berjalan semasa dapat dipantau seperti biasa. Beliau berkata selepas merasmikan webina Plan Induk Keselamatan Pekerjaan 2021 peringkat negeri di Hotel MITC.